Okey Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dah sampai. Alhamdulillah kan okey. Hari ni kita akan mulakan program kita InsyaAllah saya akan mulakan program yang saya ada set ni saya dapat selalu setiap tahun kan daripada Sabah kan. Saya ambil pada bank soalan eh kan? bank soalan setiap tahun. Tahun lepas ada, tahun ni ada. Dia dah buat ringkasan untuk satu tahun kau belajar topik dalam mat matematik mathematics kan untuk dekat empat ada dekat lima. Jadi kamu dekat empat kita akan follow yang dekat punya dan saya tengok dia punya modul ni ada dekat bagus. Dan jadi saya kita akan tengok macam mana untuk selesaikan dia satu persatu insya-Allah akan banyak membantu kamu dalam tambahkan lagi kamu punya ilmu dan insya-Allah akan merubah kamu punya result nanti menjadi lebih baik InsyaAllah Eh? Okey. Jadi uh, kita tengok dulu macam mana first kali kejap saya ke. buang sini ni. <laughs> Hilang. Okey, saya so, share. Ah, ha, kalau kamu tengok ni nampak kan? ha, dia start dengan yang pertama ni adalah persamaan kuadratik dalam satu pemboleh ubah iaitu bab satu tingkatan 4 ah lama ni Ini dah lama tinggal bulan 1 itu masa tu tengah PTPR lagi saya rasa sempat PTPR ke tak tahu lah. mungkin ah, ya, saya ah, saya masa kamu mula-mula dulu memang dalam uh, PKP ya eh. jadi uh, uy. So angin. PCPR <laughs> lagi kan. Okey, kita tengok apa cerita dia. Semua kuadratik dalam satu pun boleh ubah kan. Okey. Ungkapan kuadratik kan. dia ungkapan dulu. Beza dia ungkapan kuadratik adalah kuasa tertinggi dia dua melibatkan satu pun boleh ubah. Okay, bentuk am dia AX kuasa 2 BX kuasa C. Okay, ini simple je. Dia ada tiga benda dah. Kuadratik ni dan ha, kita tengok kuadratik okey kuadratik ni dia pecah tiga dia pecah tiga yang pertama sekali nama dia ungkapan ungkapan kuadratik ha nampak yang pertama okey ungkapan kuadratik ni dia hanya ada AX kuasa 2 campur BX campur C. Syarat utama dia adalah yang kat depan ni. Syarat utama adalah dia mesti ada kuasa 2. Ha, dan A dia bukan kosong. Maksudnya A kuasa 2 dia wujud. Yang belakang ni tak ada pun tak apa. Tak ada pun tak apa. Salah satu ada satu pun tak apa. Kan? Syarat ni mesti ada kuasa 2. Ungkapan. Dan ungkapan ni dia tak ada sama dengan. Dia ungkapan je. Ha, biasanya soalan ungkapan ni dia wujud dalam... Uh, macam dia suka umpat tu, dia kembangkan macam tu. Okey. Yang kedua, ungkapan dah cekap, dah tahu pasal ungkapan, dia tambah satu benda, dia tambah sama dengannya. dia. tambah sama dengan terus tukar nama jadi persamaan. Persamaan kuadratik. Persamaan kuadratik. Persamaan kuadratik dia tambah sikit je. AX 2 campur BX campur C sama dengan kosong. Dia tambah sikit. Nama dia dah bertukar jadi persamaan kuadratik. Kenapa? Dia sama dengan. Dan persamaan kuadratik mesti sama dengan kosong. Ha, itu syarat dia. Eh? kita panggil dia persamaan kuadratik. Okay. Yang ketiga kat sini adalah kita panggil dia fungsi. Fungsi kuadratik. Ah, ha, nampak? Fungsi kuadratik. Fungsi kuadratik apa jadi? dia jadi dia tak fungsi kat depan fx sama dengan ax kuasa 2 campur bx campur c benda yang sama tiga-tiga ni -tiga benda yang sama dia tambah sikit-sikit sikit tambah ni dan nanti kamu akan belajar satu lagi bahagian satu lagi benda ha, yang ni lambat sikit belajar kat tu dia dah ni ni settle semua baru dia ada satu lagi ketaksamaan ketaksamaan kuadratik Ha, dia ada AX kuasa 2 campur BX campur C. Dia ada lebih besar atau lebih kecil. Atau lebih besar sama dengan. Atau lebih kecil sama dengan. Ha, ini cerita dia yang keempat. Ketaksamaan kuadratik Sebab tu bab ni penting. Okay. Bab ni dia pusing, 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 pusing. Ha, dia bagi. Dia boleh masuk juga dalam bahagian graf sekali. Okey, ha, kemudian tengok. Ha, ungkapan kuadratik. Tapi dekat sini dia letak. Lepas ungkapan dia letak. Fungsi kuadratik. Ha, fungsi kuadratik. Okay. Ha, jadi saya pun akan pergi kat fungsi kuadratik. Kejap cerita tengok. Apa benda yang cerita pasal fungsi kuadratik ni? Okay. Dalam fungsi kuadratik. Kita tengok fungsi kuadratik kan. Eh? Fungsi kuadratik. Ha, kamu cantik. Kamu tiga-tiga ambil AMET ni. Semua ambil ambil. dia ada kaitan admit mate ada kaitan. Okey, bentuk am kita panggil dia general form. bentuk am ha, general form. Ah bahasa Inggeris pun penting juga ni istilah istilah sebab tahun depan Dua tahun lagi kau masuk matrik nanti belajar balik benda ni kan. Okey, dia fx sama dengan ax cos 2 campur bx campur c. Okey, perhatikan kat sini. Ini fungsi f. Ha, bila kau belajar eh, ni dia lagi faham lah cerita ini fungsi F. Dia boleh tak jadi huruf lain? Boleh. Suka hati dia lah huruf G ke H ke apa-apa huruf pun boleh. Ha, tak masalah. Itu bentuk fungsi kita panggil dia. Okay. Apa yang kita dapat daripada fungsi ni? Kan? Daripada fungsi ni kita dapat ada empat perkara yang kita dapat. empat ha, perkara. Kan? Saya pecahkan kepada empat perkara dalam fungsi ni. Yang penting lah eh. empat perkara. Okey. Kan? Eh? Yang pertama, bentuk graf. Ha tu dia ada bagi tahu bentuk graf. Bentuk graf. Okey, bentuk graf dapat kat mana? Bentuk graf dapat dekat A. Kalau A dia positif, bentuk dia senyum. Kalau A dia negatif, bentuk dia masam. Ah ha, itu bentuk graf. Okey. Ha, ini cerita A ni. Ha, dia boleh jadi cerita dia nanti tengok cerita dia A ni boleh ada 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 maksud lain sebenarnya tapi kamu tengok ni dulu cerita pasal bentuk grafik okey ha, yang kedua apa yang kedua daripada persamaan ni kita dapat C yang jelas C iaitu pintasan Y ha, pintasan Y Pintasan Y tu adalah apa? C kita C sama dengan pintasan Y matematik terus C terus adalah pintasan Y. Okey. Ah kemudian yang ketiga kita boleh dapat kat adalah paksi simetri. Paksi simetri. Paksi simetri ada formula. Ah dia ada formula kan. Ada dua cara. Ah saya pecah dua eh. Ada dua cara nak dapat paksi simetri. Yang pertama kita pakai formula. Formula itu X sama dengan negatif B per 2A. Dapat terus paksis simetri. Dan kita dapat terus persamaan paksis simetri. Ha, ini formula ini. Negatif B per 2A. Satu lagi kamu kena dua step. Yang pertama kamu faktor. Ha, bila kita faktor, kita akan dapat apa? Kita akan dapat pintasan X. Kalau boleh faktor, ada soalan tak boleh faktor. Ha, okay. Pintasan X dapat persamaan x kita buat apa kita ambil kita cari dia punya titik tengah ha, titik tengah dia adalah sama titik tengah untuk perfakturan kita persamaan x kita tu adalah sama yang kita panggil sebagai apa persamaan paksi metri. benda yang sama yang pakai kalkulator tu faktor, boleh tak ada masalah apa-apa tu Okay. Ha, kemudian ha, daripada persamaan ini juga kalau kita ambil x ini kita masuk kembali ke dalam fx ha, jadi fx kita itu sendiri adalah kita panggil dia nilai minimum atau maksimum kita combine dua-dua x ni dengan fx ni adalah y eh fx adalah y eh x dengan y ni kita combine dapatlah satu titik kita panggil dia titik xy ni namanya titik minimum atau maksimum Ini ha, empat perkara penting sekali dalam puisi. Cuma kadang-kadang sebab uh, pelajar ke ambil Edmate juga dengan Med, uh, kamu kan kena confuse. Cikgu, ni Edmate ke Edmate boleh tak pakai? Pakai je. Kan dalam mat, boleh pakai Edmate, pakai je tak ada masalah. Janji jawab. Yang penting sekali adalah jawab. Okey? Ha nah, itu cerita lebih kuranglah fungsi kita tengok. Kan? Ha kemudian kita pergi tengok satu lagi apa? Persamaan tadi kan. Ya persamaan kuadratik. Ah ha, ini kadang-kadang confuse juga dengan MX. Benda ni ada juga. Ada. Mana bentuk am dia adalah AX kos 2 campur BX campur C sama dengan kosong. Okey. Ha, yang ini cerita dia biasanya yang pertama adalah punca. Ha, punca apa maksud punca? Punca ni adalah biasanya dia adalah pintasan. Pintasan X. Ha, punca. Dan punca bila sebab dia pita sa X maka dia juga adalah X. X yang mana? X kalau kita gantikan ke atas. X ni akan menghasilkan menjadikan AX kuasa 2 campur BX kita sama dengan kosong. kan membuktikan macam C. Lupa. Ha, membuktikan besa ni adalah persoalan kodratik. Nampak? Okay. Ha, dan punca ni biasanya mudah kita dapatkan kaedah pemfakturan pem faktoran ha, macam mana buat faktoran biasanya kita gunakan apa kalkulator yang kita pakai mod EQN dia kan ha, kita ambil degree yang ha, dua tu yang ada a ditanya a b dengan c dapat jawapan x1 x2 ah ha, itu bila dapat jawapan ni kita kena masukkan dalam dua kurungan ah ha, yang mana Jawapan kita ni akan jadi X tolak jawapan kita tu X1 Yang ini X tolak dengan X2 Dapatlah kita panggil dia Pemfakturan kuadratik Okay, itu ha, ringkasan bagi topik kuadratik ni eh. Kan, tu betul ringkas ni, eh. sekejap je eh, lah cerita Okay, ha, tengok contoh Lagi kan eh. Jadi, kalau soalan tu yang paling hebat adalah Dia suruh lakarkan graf bila dia suruh lakarkan graf kuadratik, kita hanya perlu tahu apa? Bentuk graf pintasan Y. Kan? Kemudian apa? Pintasan X. Ha, ataupun nak dapatkan paksi simetri dengan nilai minimum maksimum pun boleh. Ha, ini empat perkara ni perlu dalam nak melakar graf. Okay? Ha, tapi soalan kuadratik ni mudah je. Kita tengok contoh. Kan? Tengok soalan ni. Empat markah. Pak Markah menunjukkan apa? Pak Markah menunjukkan satu benda yang penting. Kenapa? Kalau Markah dia sikit-sikit ni maksudnya duduk bahagian A. Bila dia duduk bahagian A, soalan ni akan jadi wajib jawab. ah ha, itu tak boleh, tak boleh nak elak. Lah. Terpaksa. Ya, nombor satu. Ha, ini mudah saja. Saya rasa kamu pun senyum tengok soalan ni. Kan? Selesaikan. Selesaikan. Persamaan kuratif. Kalau dia kata selesaikan, maksudnya dia nak kamu cari apa, siapa, apa nilai bagi X. Okay. Yang contoh soalan ini, bagi 1 per X tolak 2 sama dengan 5X per dengan 4X campur 3. Ah ha, ini pecahan macam ni, mudahlah. Kalau kamu jumpa pecahan macam ni dalam exam, apa kita buat? Kita akan darab silang. Kita tak nak pecahan yang pertama. Pecahan tu harus dihapuskan supaya senang kita buat. Kan bila kita darab silang ni pergi sini ni pergi sini satu tak payah tulis lah. Dapat 4x tambah 3 sama dengan 5x x tolak 2. Ha, mudah aja kan? Okey. Ha, sampai kat sini kembangkan saja yang ini akan jadi kembang kembang kita akan dapat 5x kuasa 2 tolak 10x 4x tambah 3 Okey, sampai kat sini kamu kena jadikan dia persamaan am kita panggil dia general form. Okey. Ha ini kita nak buat general form tu yang penting adalah kuasa 2. Jadi kita tengok kuasa 2 tengok. Kuasa 2 ni dia memang dah kat sini cantik dah. Dan dia positif. Jadi jangan ubah dia. Ha, maksudnya jangan ubah apa? Maksudnya yang sebelah sini yang kita akan pindahkan jadi kosong ke sini. Sebab syarat dia sebenarnya kosong, kita tak beritahu kiri atau kanan. Is kita akan dapatkan 5x kuasa 2 tolak 10x tolak 4x tolak 3. Dapatlah jawapan kita kat situ. 5x kuasa 2 tolak dengan 14x tolak 3. Lepas tu kamu terus buat dua kurungan. Eh? Okay. Ha, jangan lupa letak x, letak x, letak x, letak x. Ambil kalkulator, faktorkan. Ambil kereta, faktorkan eh. Okey, tengok kalkulator. Di mana? Sedua. Okey. 5 negatif 14 dan juga negatif 3 Okey, cantik. Negatif 0.2 jadikan fraction. Negatif 1 per 5. Kemudian satu lagi, X2 adalah 3. Kan? Okey. Dah dapat ni, masukkan dalam kurungan. Tolak 1, masuk jadi tambah 1. 5 pergi depan. Tiga. Masuk jadi tolak tiga. Dah siap. Ha, ini jawapan komplit lah. 4 markah. Okay. Tengok. Kat mana yang wajib? Yang ini yang penting kita kena ada apa ni. General form. Kemudian ni pemfakturan. Dan ini jawapan. Ha, yang atas yang tak ada berapa? Kan? Tapi kalau tak ada atas ni macam mana dapat yang ni? Ha, ada kaitan cerita dia. Eh? Okay. Itu contoh soalan yang pertama. Ini yang mudah je ni. Form 3 pun dah ada soalan ni. kan? Eh? Okay. Boleh eh? Macam biasa kan? Kalau kamu nak tanya apa kamu cakap terus. Eh? Okay, kita pergi pada soalan nombor dua. Ha, dia dah start ada penyelesaian masalah kat sini. Kan? Ha, tengok. Soalan nombor dua kat situ. Rajah di bawah menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak. Segitiga bersudut tegak. Okay. Dia bagi 13, dia bagi X, dia bagi sudut uh, setiap belajar ni kita tiga sudut tegak yang ni dia bagi x tolak 7 okey cari nilai x cari nilai x yang ni kita kena gunakan satu benda yang dinamakan sebagai Pythagoras ha uh, Pythagoras theorem okey Pythagoras theorem mengatakan bahawa dalam satu segitiga bersudut tegak Kan? jika kalau dia ada sisi dia AB dan hypotenuse dia adalah C hypotenuse dia panjang kan jadi jumlah luas sini ha, dia bagi tahu ha ni hanya bagi tahu ni apa petegoras punya formula ni kan? petegoras punya formula cerita dia pasal luas sebenarnya kan ha luas bahagian ni adalah sama dengan luas ni campur luas ni ha itu cerita dia kita ambil benda ni kita pergi letak dan ni luas ni Ha, luas kuasa ni sama dengan. Sebab tu kita keluarkan formula dia jadi C kuasa 2. Sebab luas segi 4 adalah square. Sama dengan A kuasa 2 campur B kuasa 2. Ha, tapi bila orang tanya apa Pythagoras? Kamu kena Pythagoras cerita dia pasal luas. Ha, macam tu. Itu cerita dia sebenarnya. Yang kita hafal ni senang je. Kita tak payah fikir. Orang zaman dulu fikir. Kita tolong guna. Gunakan dengan sebaiknya. Itu saja. Okay. Ha, ambil lah formula kita mana C. C kita 13. Jadi 13 kosa 2 sama dengan. Okey dua ekor ni sebab dia tambah. Siapa dulu pun tak apa. Tak ada hal. Kan? Jadi X kosa 2 campur dengan. X tolak 7 kosa 2. Sebab dia ada kosa 2 ni di lah. Dia termasuk dalam topik quadratic ni. Kan. Kita kembangkan sini dapat 169. X kosa 2. Tambah yang ni kamu kena cakap lah. Kemangkan yang ni. Rasa ya. kamu dah boleh lah. X kosa 2 darab tolak dengan 14x kuasa 2kan 7 jadi 49 uh, sebab kuasa 2 belah sini kita kosongkan kat sini 2x kuasa 2 tolak 14x kemudian kita tolak dengan 120 ni tolak ni ni tolak ni 49 tolak 169 dah dapat macam ni macam biasa kurungan Kemudian letak saya siap X, letak saya siap X. Oh Nisa. Letak X, letak X. Ambil kalkulator, part tu. Okay. kita akan dapat 2. Negatif 1, 4. Dan juga negatif 1, 2, 0. Jawapan kita akan dapat negatif 5 dan 12. Okay. Negatif 5 dan 12. Naik atas. Ini tambah 5. Naik atas. Tolak 12. Boleh eh? Ha, tapi jawapan kita belum sabih ke ni. Ha, sebab dia bukan tanya nilai X macam tu. Dia tanya nilai X yang sebenar kat sini. Nilai X yang sebenar kat sini adalah X dia unit dia CM. Bila CM dia tak boleh negatif. Jadi kita kena oleh sebab itu X sama dengan 12 cm saja yang kita ambil kita tak ambil yang ini eh. Ha, yang negatif kita tak ambil. Kita tengok betul-betul soalan dia. Sebab tu kalau dalam kuadratik biasanya cari nilai-nilai x. Kalau nilai saja maksudnya mesti ada sebab, ada unit. Ada kegunaan. Ha, uh, dia punya x yang kita dapat. Okey, ha, ini masih lagi mudah revision biasalah bab satu kan. Okey, pada ni exam sekali lagi kamu kena score full mark untuk bab satu kan. Okey, kita tengok. Soalan nombor 3 pula. Let's go. Okey, soalan nombor 3 Dia bagi kat sini. Diberi salah satu punca. Kata apa tiga tu? Salah satu punca persamaan kodratik X cos 2 tolak 5X sama dengan 4 tolak PX ialah 4 jadi okay, dia kata punca ialah 4 kamu kena ingat eh punca formula kita adalah punca sama dengan x ha dalam bahasa inggeris kita panggil root is x punca sama dengan x jadi kalau dia kata bagi punca dia negatif 4 maksudnya siapakah negatif 4 tu x kena ingat eh ha, key dia punca adalah x Okay Ha, sekarang soalan ni cari P. Dah boleh. Masuk je lah. X ni ganti dapat P. Ganti je X. tu dapat P. Eh? Ha, jadi kamu tengok soalan A. Kita tak payah buat apa-apa. Kita ganti je. Yang ni akan dapat negatif 4 kuasa 2 tolak 5 kali negatif 4. Sama dengan 4 tolak P kali negatif 4. Ha, nak cari P. Dan jadi sini akan dapat 16 campur 20. Sama dengan 4 campur 4P. Okey. 16 campur 20, 36 36 tolak 4 32. 4P. Jadi oleh sebab itu P sama dengan 32 bahagi 4 dapat 8. siap A. Kiri apa? Ni. Uh, root is X. Punca adalah P. Nombor 2 dia minta apa? dia beta punca yang satu lagi ah uh, punca yang satu lagi kena ingat eh kuadratik dia ada dua punca kuadratik ada dua punca di mana punca yang satu lagi okey uh, nak dapat punca satu lagi kita kena buat apa kita kena faktor uh, nak faktor kena ada apa dia naik ke atas nak kena ada kena ada general form persamaan am. Ha, jadi ada tak persamaan am? Kita tengok. Ini bukan persamaan am. Kita adjust. Dia bagi x kuasa 2 tolak 5x sama dengan 4 tolak 8x. Ha, mana datang 8? P dah kira 8. masukkan jadi dapat x kuasa 2 tolak 5x campur 8x tolak 4 sama dengan kosong. X kuasa 2 campur 3X tolak 4 sama dengan kosong. Yang ini senang faktor tak pakai kalkulator pun tak apa sama dengan kosong letak x letak x letak x letak x, letak x, letak x. 4 maksudnya 1 4 kan positif negatif kan kita akan dapat x sama dengan 1 x sama dengan negatif 4 Okey dah jawab soalan belum belum uh, belum jawab lagi sebab soalan tanya Mana punca yang satu lagi Dia dah beritahu punca tadi X negatif 4 ini eh, siapa punca yang satu lagi? Ni jawapan dia. Itu eh, tulislah punca yang satu lagi ialah satu. Macam tu je. Ha? Punca yang satu lagi ialah satu. Lima markah dia bagi. Ini bahagian topik menyebabkan apa? Persamaan kuadratik. Ibu eh, saya ingat surga polca tadi. Oh, sebab tu lah. Sebab tu bahaya. <laughs> Bahaya dia apa? Kan? Eh? tekan. Bahaya dia sebab kamu akan apa? Orang kata apa? Sebab so belajar admat kan? Ah, admat benda yang sama dia. Eh, kefis. Buat <laughs> buat yang benda satu ni. Ha. Ah. Tapi admat pun ada benda ni juga. Ad admat kalau jumpa soalan macam ni yang terbaik jalannya macam ni juga. X is true. Kan eh? kalau satu punca. Kalau punca dia dia bagi adalah unknown contoh M, N, beta ha, baru kita pakai sorba purca. Ha, dia ikut kesesuaian eh. Okey, yang admit pun saya dah start uh, patah balik dah sebab uh, ada modul tu saya bagi kamu. Okey. Cuba tengok dia start. Boleh ke cikgu modul tu? Boleh. Maksudnya cikgu nak guna modul tu sepanjang division kita lah. Ah ha, sampai habis. Itu. Saya, saya sekali bagi je lepas ni. Satu tu je. Sampai habis kita guna. Okey. Ha, kamu kau dah dapat kan? Confirmnya ya. eh. dah. Ah dah. Okey. Kita pergi soalan nombor 4 pula. Okey nombor 4. Kat sini wah, yang ini yang best ni sebab dia ada apa? Lakaran graf dalam bahagian kuadratik ni yang paling gangster sekali ni ah. Nombor 4 ni. Yaitu kita panggil dia lakarkan graf. Jadi A lakarkan graf kuadratik dia bagi fx. Ha, nampak dia masuk topik dia dah fungsi. x kuasa 2 tolak 4x okey tolak 5. Dia soalan fungsi, bab uh, pertama form 4 ni soalan dia biasanya dalam exam kamu ada dua soalan paper 2. Kan? Eh? Dua soalan paper 2. Tapi kita tak tahu di bahagian mana. Dia nak ambil kat ungkapan ke nak ambil kat persamaan ke nak ambil kat fungsi saya tak tahu. Cuma saya boleh agak-agak biasanya dia akan ambil daripada fungsi dan persamaan. Ha, uh, fungsi mungkin diambil dalam, saya rasa kota dia 10. Dua soalan tapi kota dia 10. Sama ada 6, 4, 5, 5. Lebih kurang macam Kita tengok macam mana exam kamu nanti. Ya. Okay. Itu teka, saya teka-teka je. Uh, eh, lakarkan graf fungsi kodratik. Bila dia suruh lakar tadi, saya beritahu kamu yang pertama sekali adalah bentuk bentuk kita a kita sama dengan 1 maksudnya bentuk kita senyum yang kedua kita adalah kita tengok kita ada pintasan pintasan y kita adalah sama dengan negatif -5 okey dan satu lagi nombor 3 kita nak dapatkan paksi simetri boleh nak dapat faktor pun boleh pintasan y tapi kalau boleh faktor kita faktor dulu kan kita faktor ambil kalkulator sama macam tadi ambil kalkulator Sifat tu je. A dia satu. B dia negatif empat. Ha. Kemudian C dia negatif lima. Kalau boleh faktor, kita faktor. Kalau tak boleh faktor, baru kita tak faktor. Kita akan dapat kat sini X sama dengan negatif satu dan X sama dengan lima. Ha, tiga benda ni kita boleh pakai cukup. Dah cukup dah sebenarnya untuk dapatkan markah So markah ni saya rasa dalam tiga markah ni. Kan, tiga benda ni. Yang pertama bentuk. Saya lukis, saya akan lukis bentuk dulu. Ha, itu lain daripada orang lain sikit lah. Bentuk dulu bagi cantik. Bentuk cantik. Ha, bagi cantik bentuk. Ha, bentuk bila dia besti buat, bentuk pun cantik lah. Kemudian apa? Kemudian kita tengok dekat dia punya faktor dan pintasan. Okey. Mula-mula ha, saya tengok pintasan lah pintasan. Bila kita tengok pintasan, pintasan Y kita negatif 5. Dan pintasan Y kita negatif 5. Ha? Jadi Y dekat negatif 5. Tapi dia punya faktor ni pada ketika Y sama dengan kosong. Ingat, ha? Faktor ni dekat Y kosong. Okay. Pintasan Y negatif 5. Jadi kita boleh buat paksi CX kita kat atas. Kosong negatif 5. Jadi paksi CX kita kat atas. Contoh macam ni. Ha? Buat macam ni. Ha, ini paksi CX jadi siapa? Negatif satu dan lima macam tu. Ha, ini kamu boleh ajak. Ha? Boleh agak. Negatif satu dan lima. Kita boleh agak. Kosong kat mana? Ya, kita tahu kosong mesti berat sebelah negatif satu. Kita kat sini. Dah. Siap. Jadi kat sini adalah apa? Negatif lima. Dia adalah pintasan Y. Nak lagi cantik jawapan? Dapatkan titik minimum titik minimum boleh dapat tapi selaka so, ni cukup tak yuk, banyak ni dah cukup dah nak dapat titik minimum boleh tak ada masalah boleh tambah lagi okey ha, contoh kalau nak dapat titik minimum macam mana For, kalau pakai ni kita boleh pakai teknik purata tadi saya bagi kita purata iaitu 5 campur negatif 1 4 bahagi 2 dapat 2 maksudnya sini 2 okey bila sini 2 kita dapat sini berapa ah ha, kita gantikan x dengan 2 So kita boleh congak lah, 2, 4. 4 tolak 8. 4 tolak 8 dapat negatif 4. Negatif 4 tolak 5, negatif 9. Ha, jadi kat sini, kita ini penuh. Eh? Ha? Ini penuh. Eh, ha, macam tu. Ha, tapi, kamu yang ini tak buat tak apa Kalau kamu dah buat perintasan X, yang ini tak payah buat tak apa. Kalau kamu buat yang ini, perintasan X tak buat pun tak apa. Okay? Ha, tapi kalau buat semua, bagi bagus. Kalau ada masa, tak ada masalah. Buatlah semua. Empat-empat yang empat, empat, empat perkara saya kotak tadi itu empat-empat. Ini. ini contoh soalan lakaran. Ingat, yang penting apa? Bentuk pintasan Y, pintasan X. Dalam AMAT tak penting pintasan X ni. Yang penting adalah minimum maksimum. Kamu boleh guna AMAT punya style dalam masalah. Boleh pakai untuk dapatkan minimum maksimum. Boleh. Okay. Kita pergi dekat soalan B. Seterusnya bonus. Seterusnya bonus. Sebab dia tanya apa? Persamaan pasti simetri. Ni kalau kita dah buat penuh dia dapat dapat jawapan kita x sama dengan 2. Siap. Ah, kemudian dia tanya apa? nilai minimum ni dah dapat minimum. Minimum iaitu nilai minimum ni adalah sama dengan negatif 9 ataupun y sama dengan negatif 9 sama. Situ dia. Okey. Ha, ini topik kita panggil dia. Topik yang melibatkan kuadratik. Okey. Jom kita pergi seterusnya. Jadi e, kalau kamu jumpa dalam exam nanti ada lakaran. ada cari ha, pasti simetri. Boleh. Okay. Nak pakai formula pun boleh. Formula ni macam tu. Kalau kamu pakai formula tak pakai ni kan. Tak faktor pakai formula. Kalau pakai formula X sama dengan negatif B per 2A. Negatif B kita negatif 4. 2A. 2 kali uh, 1A. Kita akan dapat jawapan kita X sama dengan 2 sama. Ha, kita tak lagi. Benda tu tak lagi. Benda sama. Tu. Okay. Ha, terus pergi. Soalan nombor 5. Tak saya macam terkeliru sikit cikgu. Yang mana? Soalan ha, tu sampul dengan admit kan. Ah, itu lah kita panggil. Sebab tu lah kadang-kadang. Tapi saya begitu kamu, kalau kamu tengok soalan tu dalam mat, kalau kamu rasa macam kamu ingat formula dalam air mat, gunakan. Gunakan saja saja. Jangan jangan takut untuk eh, boleh ke? Boleh ke? Yang penting apa? Jawab bagi dapat jawapan betul. Kan? Sebab soalan tak beritahu dengan jelas. Dia tak beritahu dengan jelas. Kecuali soalan tu minta dengan jelas dia nak menggunakan kaedah apa. Kaedah tertentu tak boleh buat apa. Terpaksa ikut. Kan? Ha, contoh dia kata eh uh, faktorkan uh, apa bukan eh uh, dia kata uh, cari punca persoalan kuadratik dengan kaedah formula terpaksa buat formula okey uh, macam tu itu tetap tak boleh buat apa tapi kalau dia tak beritahu untuk cari x boleh pakai cara mat. sebab soalan dia tengok contoh nombor 5 kan soalan A apa soalan A dia kata tentukan koordinat titik minimum bagi fungsi fx sama dengan x kuasa 2 campur 2x tolak 3. Nampak? Ha, bagi pelajar tingkatan 5 contoh, dia dah belajar pembezaan. Pembezaan juga boleh digunakan untuk mencari titik minimum. Dia buat titik minimum. Dapat? Nampak? Ha, untuk lagi satu, macam mana cari titik minimum. Ada pelajar dia buat apa? Dia pergi buat penyempurnaan kuasa 2. Dapat juga titik minimum. Dapat? Dia tak bagi kaedah tau. Tapi saya ajar kamu kita guna formula. Iaitu kita guna formula paksi simetri. X sama dengan negatif B per 2A. Sama dengan negatif 2 per dengan 2 kali 1 dapat negatif 1. X ni kita masukkan dalam Y. Jadi F negatif 1 kita akan dapat negatif 1 kuasa 2. Campur 2 kali negatif 1 tolak 3. Ini kaedah yang saya ajar kamu. Okey, Dalam emet macam ni, dalam emet macam ni sama kaedah. Satu tolak, dua tolak, tiga kita akan dapat negatif empat. Jadi titik kita kat situ adalah apa? Titik minimum kita dah dapat. Kan? Titik minimum adalah negatif satu, negatif empat. Simple. ingat formula ni kan? Formula apa ni? Paksi simetri. Uh, ini X dah dapat Y dia masuk dalam Y lah fx selesaikan ingat lagi ke boleh formula tu penting ni ni b, negatif b per 2a kalau kamu tengok kenapa negatif kan kita formulakan siapa kamu sorba perca tu bah negatif ha ni lebih kurang ini sebahagian daripada b okey Seterusnya dia kata lakarkan graf fungsi ni. Lagi senang sebab apa saya beritahu lagi senang. Nak lakar kita perlukan bentuk. Bentuk dah ada. A sama dengan satu bentuk senyum. C sama dengan negatif tiga pitasan Y. Dia ada titik minimum lagi. Negatif satu, negatif empat. Titik minimum. Lagilah senang lakar. Buat bentuk dulu cantik-cantik. Okay. semua graf macam tu je betul dia. Kalau kamu dah biasa, semua graf kuadratik ni je betul dia. Walaupun betul dia ada lonjong, ada yang gemuk sikit, ada yang kurus tapi kamu dah biasa macam ni. Sama je tu kita, kita buat. Okay. Kemudian titik minimum dulu. Ha, biasa kalau titik ni minimum dulu, kita letak negatif 1, negatif 4. Bila kita letak titik minimum, terus kita boleh agak dekat mana kosong berada. Kalau sini negatif 1, maksudnya kosong belah kanan kosong kita kat sini kan lebih kurang eh okay. kosong kita kosong kita kena kat mana kena dekat C negatif 3 dekat je dengan negatif 4 ha macam tu eh kena dekat negatif 3 ini pasti y kita kosong pasti x kat mana kalau sini negatif 4 negatif 3 kosong atas lagi lah macam ha, tu siap nampak dah siap tu je Okay. Kalau kamu nak letak ni faktor, boleh ambil kalkulator faktorkan sahaja. Kan? Ha, kalau kamu faktorkan kat sini, kita akan dapat apa tu? Uh, so, negatif 3. Dengan satu lah. Ha, dia sipa, Ni best ni. Soalan ni lagi dahsyat sebab apa? Markah dia 7. Ha, dia seronok kat situ pula. Ingat betul-betul. Masuk exam, jawab, dapat markah. Seronok kita kucing eh. Okey. Motor saya motor kita senang je. Motor motor bukan motor. Motor sikal motor motor maksudnya. Kalau boleh jawab kita senyum sudah. Orang tanya macam mana tadi senyum. Tunggu result lah, tunggu result. Uh, tak payah stres-stres eh. Okey. Terus pergi dekat soalan seterusnya nombor 5. Dah nombor 6 eh. kebat ah, okey Eh panjang ni soalan dia. Hmm. Oh. Eh. Main pula ni. Ya. Yeah. Ah, okay. cukup Ya saya naik atas sikit. Okey, cantik. 10 markah. Tengok, 10 markah. Soalan nombor 6. Okey, yang pertama. Pak Samad bercadang untuk membina sebuah kebun sayur yang berbentuk segi empat tepat ABCD. Dia potong sini. Okey, sekarang dia bagi kat situ A E B C D 2x tolak 5 12 4x. Okey, tu dia dibagilah. Bila dia kata segi empat tepat, syarat utama segi empat tepat maksudnya kalau yang ini 2x tolak 5, yang ini pun akan jadi 2x tolak 5. Dia sama panjang. Sebab tepat. Kalau yang ini 12 dengan 4x, yang bawah ni akan jadi 12 campur 4x. Ha, itu sifat untuk apa situ kita panggil dia segi empat tepat dan kalau kamu tengok pula kat sini ada segi tiga bersudut tegak dapat ni ini kita boleh pakai apa pythagoras theorem ha sini nah ada idea dah dapat dah tengok soalan a dia kata bentukkan satu ungkapan bagi luas segi empat Allah alhamdulillah luas segi empat senanglah satu markah cukup ni luas segi empat luas sama dengan panjang Jadi kurungan pula kan. 12 campur 4x darab dengan lebar. Dah. Kembangkan. Jadi kita akan dapat kat sini 24x tolak 60. Ceng, ceng. Tambah 8x kuasa 2 tolak dengan 20x. Okay. Susun bagi cantik. 8x kuasa 2 campur dengan 4x tolak 60 siap itu formula untuk apa luas ungkapan kan ha? bagi luas okey diberi luas kebun saya 252 hitung nilai x ha dia ada bersekutan ha bersakupan pula bersekutan eh dekat sini luas dia bagi apa 252 jadi kita boleh letak belah kanan atau belah kiri sama saja contoh saya letak 8x kuasa 2 campur dengan 4x Tolak 60 sama dengan 252. Jadikan dia kuadratik sebab apa ada kuasa 2. Jadikan kuadratik 8x kuasa 2 to, uh, campur dengan 4x. Tolak 60, tolak 252 akan jadi tolak dengan 312. Betul eh? Kena hmm. ha, saya tak tolak, campur tolak salah. Sama dengan kosong. Okay. ah calculate nilai X. Faktorkan. Ambil calculator. Tekan. dapatlah jawapan dia. Eh. Tekan, tekan, tekan. Okay. 8. 4. Lapan empat negatif tiga satu dua. Okay. Kita akan dapat negatif 13 per 2 dan juga 6. Naikkan ke atas kita akan dapat 2X campur 13 X tolak 6. Jawapan mana kita ambil? Sebab dia ada unit kat situ meter maka jawapan kita untuk X adalah sama dengan 6 meter. Yang ini yang kita ambil. Yang ini kita tak ambil. Kita reject kan. Jawapan kamu kena highlight saja macam ni. Nak tulis semula pun boleh tak ada masalah. Okay. Ha, B dah boleh. C. C saya pakai kertas lain. Eh. Okay. gambar rajah dia ada. Ting, ha, sini. Okay untuk si panjang sikit kalau kau tengok cerita dia ni. Pak Samad turut bercadang untuk memagari kawasan Beloret dengan pagar dawai bagi mengelakkan pencerobohan haiwan liar. Beliau membeli dua gulung pagar dengan panjang setiap gulung adalah 35. Jadi dia beli apa? 2 kali 35 meter sama dengan pagar dia 70 meter. Kita kena pastikan ni ya. Tengok. Tentukan sama ada pagar dawa yang diberi itu mencukupi untuk menangani memagari kebun tersebut. Jadi kita kena tengok nak test sama ada dia punya pagar apa perimeter. Okey, ha, kawasan belorek nak pagar kawasan belorek tu. Problem dia kat mana? Yang lain semua okey, yang ini tak okey. ah yang ini susah sikit nak cari. Tapi jangan risau sebab kita dah ada nilai x. Jangan pergi buat Pythagoras theorem pakai x cos x ni pula. Eh. Tak payah. Kita dah ada nilai X. Ya, kita dah 6 tadi. Jadi kalau 6 kat sini adalah 12. 6, 2 kali 6, 12. 12. 12 tolak 5, 7. Jadi kita boleh kira yang ni menggunakan kalkulator saja Terus ambil kalkulator. Ambil apa? 7 kuasa 2. Okey. Okey, kata tu rosak eh. 7 kuasa 2 campur dengan 12 kuasa 2 sama dengan 193 punca kuasa 2. gila pleter ni 13.89 ni <laughs> okay. ini 13.89 jadi kita akan kira apa dia punya apa perimeter cukup ataupun tidak kan semua dia ada x ni 6 di sini akan jadi 7 sini akan jadi 24 sini akan jadi 36 panjang semua jadi kita akan dapat jawapan kita kat sini adalah perimeter sama dengan 13.89 campur 24 campur dengan 7 campur dengan 36 ambil kalkulator campur 13.89 campur dengan 24 campur 7 campur 36. Ha, dapat 80.89. Jadi kesimpulan kita apa? Kan soalan tanya kat situ adalah tentukan tentukan sama ada pagar dawai yang diberi itu mencukupi atau uh, untuk memagari kebun tersebut. Jawapan kita adalah tidak mencukupi. Mencukupi. Ah, ha. reason kita dah kira. Ni dia beli, ini kita tunjuk memang tak cukup. Okey, akan dapat sikit je kuadratik dia. Masa kita kira ni je sikit, ni awal-awal ni sikit kuadratik. Buat persamaan eh. Ha? Okey. Pergi soalan satu lagi. Oh dah masuk asal nombor dah. Ha, dah masuk asal nombor. Habis. Ha, ah, ada masuk asal nombor. Jadi saya akan bagi kamu soalan. Eh. Ha, ah, ini kita belajar topik ni dulu kejap. Tak masuk lagi asal nombor. Semua minggu depan. Okey, kejap. Saya dapatkan soalan kejap eh. Okey, tengok eh contoh soalan ni. Ha ini contoh soalan saya ambil daripada bank soalan juga. Ini yang buat ni adalah negeri Perak kan. Eh. Ha, apa? Pendidikan negeri Perak. Dia pendidikan negeri Perak kan. Eh. Okey. Fungsi dan persamaan kuadratik kan. Eh. Okey, kertas satu ni kertas satu simple. Cari nilai K dalam persamaan kuadratik yang berikut. Eh, sama macam kita tadi ke? Lain-lain sikit. Lain sikit eh. Ingat <gimana> soalan sama. Okey, tak apa eh. Nombor 1 Dia objektif ni objektif. Kalau nombor 1 dia bagi kat sini. K campur 4 per dengan 2 sama dengan 3 per K campur 3. Ni darab silang senang je. K campur 4. K campur 3 sama dengan 6. Kembangkan. K kuasa 2 campur dengan ni 7 K campur 12. Tolak 6 sama dengan kosong. Eh. Saya buat jadikan general form je. Jadi K kuasa 2 campur 7 K. Campur 6 sama dengan kosong. Kita boleh faktor dah. K dengan K kita akan dapat situ 1, 6 Jadi K sama dengan negatif 1 K sama dengan negatif 6 Ini boleh pakai kalkulator Ini senang kan? Eh? Okey. Nombor 2 Soalan tanya apa? Graf lah Rajah di bawah menunjukkan satu graf Rajah di bawah menunjukkan satu graf fungsi Cari nilai H Nampak? Nilai H ni adalah pintasan. Kan? Pintasan Y. Ini senang juga. Y sama dengan 2X tolak X kuasa 2. Dia bagi koordinat kita H kosong. Kita ganti masuk. Ini Y ganti dengan kosong. X ganti dengan H. Nampak? Eh 22X pula. Apa 25 sorry. Ha, 25. Jadi eh, kita faktor benda ni. Kita akan dapat. Kurungan, kurungan, 55 5, H, H, campur, tolak. Ha, jadi, otomatik kita akan dapat H sama dengan 5 dan H sama dengan negatif 5. Tapi, dia bagi H tu adalah dekat positif. H yang dia bagi ni nampak? Ha, ni dekat positif. Jadi, kita akan dapat dekat positif. Jadi, ya, jawapan kita ambil adalah H sama dengan 5. Jawapan mana? C. Ini objektif pun ada. Kertas 2 pun ada. Nombor 3. Rajah menunjukkan graf fungsi bagi Y. Nombor 3 kan. Y sama dengan negatif 3. X tolak 4 kuasa 2. Ini bentuk betek. Kan? Ini bentuk teks dia dah bagi dah kat situ. Cari koordinat bagi titik minimum K. Ini koordinat bagi titik minimum K. Okay. Jadi macam mana dia dapat titik minimum? Dia senangnya sebab dia dah bagi saya itu betul-betul kamu tengok. Dia duduk atas line betul-betul ni. Okay. Dia nak apa? Titik maksimum. Sini. Jadi yang kat tengah ni dah ada kita panggil part si simetri mana yang dah dapat yang ni keluarkan. X tolak 4 keluarkan jadi X sama dengan 4. Nampak? Okey. Jadi 4 berapa? 4 kosong. Ha, siap. Jadi senangnya. Okey. Ha, jom kita tengok. Ini juga. Nombor empat, rajah menunjukkan satu fungsi kuadratik yang dilukis pada satu satah kates. Okay. Cari persamaan bagi graf itu. Oh, nak cari persamaan pula nombor empat ni persamaan. Okay, dia bagi apa tengok? Dia bagi pintasan Y, C dia sama dengan empat. Okay, kemudian dia bagi bawah tu kat situ adalah dia punya apa? Pintasan. Kan? Pintasan X dia adalah X sama dengan negatif 2, X sama dengan 2. Ini punca dia. Root. Jadi kita boleh dapat terus sebenarnya sistem ni. Senangnya dapat terus boleh buat. Kita ambil apa. Uh, dia nak apa situ? Persamaan bagi graf itu. Jadi Y sama dengan kat situ X kuasa 2. Okay. Kalau seorang tolak, seorang tambah. Ia akan ia tolak tempat situ. Kan? Ha, kalau kamu nak check boleh sebab apa? Root ni adalah dalam bracket dia akan jadi x tambah 2, x tolak 2. Faktukan saja. Ha, kan? ataupun dia pakai fungsi, kita letak y lah. Eh, kembangkan saja. Nampak macam ni. Okay. Ha, ini boleh congak je. Terus pergi. Nombor 5. Nombor 5 kat situ adalah manakah mewakili graf Y. Y sama dengan 3X tolak X kuasa 2. Mana Y? Tolak uh, 3X tolak X kuasa 2. Okay. Bentuk graf. Jadi Y sama dengan negatif X kuasa 2 campur 3X campur kosong. Saya bagi nampak ABC dia. Bentuk graf masam. Pintasan dekat kosong. Pintasan dia mesti berlaku dekat kosong. Okey. Ha, kemudian yang ini kita kena faktor. Bila kita faktor, kita akan dapat kat situ adalah kasi faktor kat contoh X. Eh? Negatif X campur 3. Jadi akan dapat X sama dengan kosong dan X sama dengan 3. Ha, jawapan kita yang mana? A. 0 dan 3 adalah A. Okey, ha, itu contoh soalan kuadratik. Sekarang dah masuk kertas 2, selesai ni tak ada masalah saya saya akan boleh buatlah ni. Kan. Ha, ini lebih kurang soalan tadi. Soalan lebih kurang je. Okey. Bolehlah, yang ni boleh jadikan sebagai latihan. Sekejap lagi saya akan bagi kat kamu. Boleh? Syafiqah, siapa yang tinggal ni? Syafiqah dengan Sabrina. Okey. Uh, memandangkan hmm. kamu sekolah itu jadi kita biar awal sikitlah. Kan. <laughs> Esok sekolah ke? Saya BLB jadi next week. Oh next week. Sabrina sekolah? Ah uh, sekolah sekolah. Ah uh, tak apa. Jadi kita biar awal sikit. Yeah, Tapi episod topik ni rasa dah boleh buat dah. Kamu tengok latihan yang saya bagi itu. Kalau ada masalah nanti boleh tanya. Okey? Boleh? Okey. Ah ha, kita rehat awal sikit lah. Kan? Okey, kita jumpa lagi insya-Allah. Uh, besok malam. Besok malam pun sama saya ada mod, dah start buat modul untuk MBA juga sama yang macam itu eh. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih cikgu. Sama. Baik. Right. Cikgu. Oh cikgu by the way apa nama exam saya tu hingga jadi 21 hari bulan dah saya. 21 hari bulan. Ah uh, Lepas raya lah. Uh, uh, Kan katanya kan 15 kan. Uh -huh. Dia tunda kepada minggu selepas ni. Okay, okey, okay. Sempat lah. Uh, kita cover mungkin banyak juga kita cover. Kalau tu sampai dah tiga, mungkin insyaAllah tiga kali kelas. Kalau tiga kali kelas banyak juga tu. Betul lah. Ha? Uh, insya Allah. Okay, kalau tak cukup kita tambah. Tengoklah keadaan macam mana. Boleh? Okay. Okay, baik. Kita okay, jumpa kita lagi. Tengok. Baik. Assalamualaikum.